Sedikit berita sukan. Pertandingan Liga Malaysia Liga M kekal dengan format baru. Ahli Lembaga Pengarah Liga Bola Sepak Malaysia MFL, Datuk Muhammad Yusof Mahadi menjelaskan tiada perancangan setakat ini untuk mengubah format yang telah ditetapkan termasuk saingan Piala Malaysia. Datuk Muhammad Yusof berkata tarikh saingan Liga M juga bakal dibincangkan bersama Sekretariat MFL bagi memutuskan sama ada tarikh saingan Liga M dapat dimulakan pada 15 Ogos ataupun mengikut perancangan asal pada September. Jadi saya kira semua orang warga bola dalam negara kita akan menyambut berita ini dengan penuh kegembiraan. Tetapi di peringkat MFL, Liga Premier dan Liga Super ini, saya tidak pasti bila ia akan bermula. Walaupun kerajaan telah menetapkan 15 ini, kita boleh bermula. Tetapi tarikh sebenar permulaan Liga Malaysia ataupun Liga Malaysia ini akan ditentukan. Saya fikir Sekretariat MFL akan membuat kajian kesesuaian dan mungkin penjadualan semula. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan latihan pasukan Melaka United di Stadium Hang Jebat Melaka. Sebelum ini, Menteri Kanan Keselamatan Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob memaklumkan kerajaan membenarkan penganjuran sukan berpasukan termasuk kejohanan Liga M bermula 15 Ogos depan.